dianya boleh mengeluarkan tenaga dan dua enjin tadi dapat melahirkan 14.8 juta kilowatt setahun. Ini merupakan satu sumbangan tenaga tanpa menggunakan tenaga fosil, saya sebutkan tadi ya. Artinya from waste to wealth, daripada bahan buangan kepada kekayaan. Yang pentingnya adalah dari segi penduduk, kawasan persekitaran juga bermanfaat, di mana terdapat 3,000 isi rumah yang akan ada manfaat, akan memperoleh manfaat. Ikut purata isi rumah ialah 5 orang satu rumah, artinya sekurang-kurangnya 15,000 orang akan menerima faedah. Manfaat projek ini, yang pertamanya kita menukarkan sisa atau bahan buangan daripada CPO untuk menjadi tenaga yang diperbarui. Keuntungannya kepada RISDA yang mendapat pulangan sebanyak 11% ya, daripada keseluruhan urus niaga atau turnover, dan secara bulanan dekat akan memperoleh paling minima 70,000 hingga ke 90,000.